Saya imam di surau, lepas habis solat maghrib, saya dengar ada kumpulan mak motor di khabar bagi laluan. Dia nak solat. Lepas tu saya baca doa pendek. Lepas tu saya tengok belakang tak ada makmum. Jadi guana tu. Apakah hukum dia? Saya baca seorang je doa. Okey, dia jadi imam. Habis assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Faham? Ada geng-geng motor ramai belakang. Geng-geng motor nak pergi bike week. Faham? Nak pergi bike week. Faham? Kata mak motor, cepat sikit doa imam. Nak pergi kat bike week. Faham? Jawabnya tak ada, ada kaitan apa-apa. Yang kita kena ikut imam ialah dari takbir sampai salam je. Lepas salam, mu ada rejegi lah. Nak pergi bike week mana pun tak ada kaitan dengan imam. Imam nak doa panjang ke, wirid panjang, mu jangan kacau imam. Faham? Kerana dia imam. Tak, ingat dah. Ju'ilal imam liyutamma bih. Nabi kata dijadikan imam untuk kita follow, kita ikut. Makna apa? Dari takbir sampai salam saja. Bila sudah salam, makmum bebas. Apa makmum bebas? Kata Imam Syafi'i, mana-mana makmum yang tidak ada nak mustahak pergi ke mana-mana, afdal dia duduk berzikir dan berdoa dengan imam. Mana-mana makmum yang ada keperluan nak bangun, boleh bangun keluar, boleh berzikir dalam berjalan atau naik motor. Dalam berdiri pun boleh. Faham lagi? Jadi tak payahlah suruh imam pendekkan zikir dan sebagainya. Faham? Mu nak pergi kat baik, dah salam dah, pergi lah. Nak? Soalan seterusnya,